Ya, kali ini kita nak tunjukkan video cara semai benih kunyit. Kunyit yang kita tanam ni adalah kunyit mas. Cuba potong satu. Potong tengah, dia dah tengok tengah. Okey, dia ada beza. Kalau kunyit makan tu, dia kalau oren. Ini tengok ni, warna dia betul-betul kuning. Tengok pisau tu, pinjam pisau sekejap. Tengok efek dia kalau kita potong dia. Efek daripada pisau ni, ha, dia betul-betul kuning. Dia bukan oren, kuning. Dia macam ni, nampak kuning. Ok, mula-mula kita tanam gini. Ok, kita semai dulu. Potong dia sikit-sikit. Kalau benih banyak boleh potong besar-besar. Kalau potong nipis-nipis, dia payah agak nak tumbuh. Ada yang mati ni. Cuma kalau benih tak banyak, kita potonglah nipis-nipis sikit. Kalau benih banyak macam ni, kita bagi besar lah. Lepas tu tak tanam. Lepas kita siap masukkan benih dalam ni, kita akan siram dulu sekali. Ni cara dia lah. Ini bukan, tak pastilah cara yang betul kan, tapi ini yang saya buat dan alhamdulillah dia tumbuh. Dan kita dah tanam pun kat ladang sana. Kat situ kita dah tanam 100 pohon. Okey, kita buat ni dulu. Ini kunyit emas ni, antara ni adalah dia ada ciri-ciri dan dia akan keluarkan yang macam kantung gini. Nanti bila saya gali nanti saya akan tunjuklah. Dia akan lebih jelas kalau kita tanam atas tanah pasir. Yang saya tanam sebelum ni banyak kat tanah merah sebab saya nak hasilkan benih. Dan tanah merah pun dekat kampung sana tak banyak tanah pasir. So dia jadi gini lah. Ini antara ciri-ciri dia lah. Dia adalah keluarga temu eh. Temu emas. Okey, dah nak siap. Kita akan siram dulu nanti. Yang tua-tua ni ambil je. Bubuh je lah tu. Dah potong lah. Okey. Tu lah boleh. Okey, seterusnya kita akan siram dulu. Tarik belakang hit 400 sikit. Okay. Baik. Lepas tu kita siram. Kebanyakan tanah tu akan turun lah. Dia akan turun sikit. Lepas tu kita top up sikit lagi tanah kat atas dia. Nipis-nipis je top up ni. Kita pakai media ni lah. Boleh cari banyak kat kedai pertanian mesti ada. Okey. Tutup pas sikit, okay, cukup. Bagi rata-rata sikit lah. Tengok yang lubang yang celus ke bawah tu, kita bagi lebih sikit. Okey, dah siram balik. Kita siram dia akan muncul lah. Kalau boleh jangan terbenam habis lah kunyit ni yang tanam. Tu tak apa, sikit-sikit yang tergelam tu tak apa, sebab kita siram esok dia akan terbuka boleh lah. Okey, itu saja macam mana nak semai kunyit ni. Kita ada sikit lagi benih, kita semai sikit lagi. Okey, assalamualaikum. Kita ada dua dah tu.